الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلومه في الدارين. قوله أي قول من قول الإمام اللقاني لا لاحتياج tidak kerana berhajat ay kulli makhluqin iaitu kulli makhluqil hikmah setiap makhluk yang diciptakan ini li hikmatin ada hikmah dinakirahkan sebab setengah hikmah ni kita tak tahu, setengah hikmah ni kita tak tahu. Li hikmatin bagi hikmah. Okey. Mengapa Allah jadikan kelopak mata? Supaya mengawal mata daripada menjaga mata daripada benda berbahaya. Datang habuk terus dia tertutup supaya menjaga mata. Faham tak? Okey, mengapa Allah cipta retina mata begitu? Kadang-kadang dia mengecil, kadang membesar untuk kawal kadar cahaya yang masuk dalam mata kita. Hikmah kita nampak. Mengapa Allah jadikan bulu hidung? Mengapa Allah jadikan bulu hidung? Supaya apabila masuk habuk-habuk benda-benda yang berbahaya, dia tahan. Mengapa Allah jadikan bersin? Masuk benda bahaya, Allah jadikan kita terbersin. Mengapa Allah jadikan sel darah putih dalam badan kita? Untuk menjadi pertahanan badan kita. Masuk bakteria, masuk virus, dia akan lawan. Dia akan lawan. Okey. Jadi kullu makhluqin li hikmah. Setiap makhluk Allah cipta dari hikmah, tidak ada hikmah. Cuma sekarang hikmah tersebut sampai kepada ilmu pengetahuan kita atau tidak. Okey. Kamu seperti kita baca hadis Zubab Rasulullah sebut tu. Okey. Idza waqa'a adh-dhubab fi ina'i ahadikum falyaghmithhu. Okey. Apabila waqa'a adh-dhubab jatuh seekor lalat fi syarabi ahadikum pada minuman salah seorang kamu, falyaghmisu, kasih celup terus. Fa inna fi ahadi janahi da'un, kerana pada salah satu sayap lalat ini dia ada penyakit. Allah sebut. Wa fil akhari, pada sebelah sayap lagi, dawaun, ada penawar.
Hikmah Rasulullah terang dengan kadar kefahaman para sahabat. Oh, sebelah dia racun dia di sini, penawar dia di sini. Racun dia pada sayap dia, pada sayap apa? Sayap ada. Fa innahu yattaqi bi janahi, jatuh tu, yang jatuh tu ada penyakit tu. Yang ditahan tu, yattaqi bi janahi alladhi fihi da, ada penyakit tu. Jadi sayap ni ada penyakit, sayap dia penawar. Itu saja. Tapi sekarang baru jumpa, rupanya ada bakteria jahat, ada bakteria apa? Baik. Faham kan? Sekarang baru temui. Ini hikmah yang terlindung dan Allah buka-buka. Faham tu? Dan itu yang sebahagian terlampau kecil. Wa ma utitum minal ilmi illa qalil. Kamu tidak digunakan ilmu ni sedikit saja. Ilmu kita terlampau sedikit. Banyak lagi kita tak tahu. Okey. Banyak rahsia lagi kita tak tahu. Okey. Mengapa Allah jadi kita dua tangan? Tak jadikan kita empat tangan. Dua depan, dua belakang. Depan boleh tepis, belakang boleh tepis. Mengapa? Tak boleh beritahu hikmah dia. Hikmah ini tak tercapai pada kita. Biarpun kau bijak sana macam mana sekalipun, kau tak boleh huraikan mengapa Allah ciptakan tangan dua depan, tak ada di belakang. Okey. Tidak, dua depan saja. Di belakang tak ada. Siapa boleh huraikan? Okey, setengah. Okey. Dia boleh huraikan. Huraikan benda-benda yang kecil dalam sel-sel badan manusia. Sel ni fungsinya sebagai ini. Sel ini, sel-sel kecil dalam badan manusia boleh huraikan fungsi dia, hikmah dia. Tiba-tiba luas sendiri. Mengapa tangan ni dua segini saja, tak ada belakang lagi? Tak ada belakang lagi. Termati kita situ soalan. Mengapa Allah ciptakan aku lelaki bukan perempuan? Siapa ada jawapannya? Sebab di sini kita kena tunduk macam mana pun, jangan angkuh. Sebab tu kata akhir sekali kita, janganlah manusia jangan tunjuk hebatnya. Tetap akhir dia angkuh macam mana pun, tetap dia akan terperangkap dengan diri sendiri. Tak, janganlah. Sebab tu Allah disebut kullu makhluqin, setiap makhluk li hikmatin. Setiap makhluk Allah cipta li hikmah. Ada hikmahnya. Mengapa Allah ciptakan Omicron? Dia kata hikmah makhluk Allah. Siapa nampak hikmah dia? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk uji kamu siapa yang lebih ahsana amala, lebih baik amalannya. Wa nabluwannakum hatta na'lam am hasiban nas an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Adakah manusia menyangka mereka ni beriman sedangkan mereka tidak diuji? Sebab tu saya kata kullu, tak sini dia kata ni kullu makhluqin li hikmah. Setiap tak kecuali ini kulibat lafaz umum. Kullu makhluqin li hikmatin. Setiap makhluk, sekecil-kecil makhluk, daripada sekecil makhluk yang kita tahu setakat ni apa? Cik Yusuf, elektron kah? Okey, bahan dalam fizik dia apa? Sekecil-kecil makhluk ni apa? Elektron. Yang kita tahu sebesar makhluk apa? Arash. Yang kita tahu lah, ilmu kita, makhluk paling besar apa? Arash. Makhluk yang Allah yang besar ni arash. Makhluk Allah yang besar ni yang apa? 7 petala bumi, 7 petala langit dibandingkan dengan kursi Allah. Kursi itu bagaikan apa? Sebentuk cincin dibuang di tengah padang pasir. Bagaikan sebentuk cincin dibuang tengah pasir. Pergi cari tengah padang pasir, naik heli, buang cincin.
Kemudian suruh orang cari, tolong cari, aku terjatuh cincinku tengah padang pasir ni. Siapa sanggup cari? 7 lapisan bumi, 7 lapisan langit dibanding kursi. Kursi pula dibandingkan dengan arash bagaikan apa? Sebentuk cincin. Dibuang di tengah padang pasir. Bandingkan dengan arash. Kullu makhluk, setiap makhluk, daripada sekecil-kecil makhluk, sebesar makhluk yang Allah ciptakan, li hikmatin, semua jadi hikmah. Semuanya ada hikmah. Sebab tu apa yang Allah uji kita, jangan kita mengeluh. Jangan kita mengeluh. Faham tu? Okey. Kita bersabar. Okey, kita bersabar. Alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Golongan bertimpa musibah, mereka mengatakan inna lillah, kami ini milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kami nak balik pada Allah. Kami ini nak balik pada Allah. Kami bukan harap pada orang lain. Kami tidak pernah tunduk kepada orang lain. Kami tidak pernah patuh pada orang lain. Kami tak pernah khusyuk kepada orang lain. Tidak ada ketundukan selain pada Allah. Fanahnu li ghairillahi la nahnil jibah. Kami selain daripada Allah tidak sekali-kali kami tundukkan kepala kami. Biarpun berapa harga yang kami terpaksa bayar. Fakullu makhluqin, setiap makhluk ni Allah cipta li hikmatin. Faham tu? Nah, hikmah anda tengoklah tu. Siapa jujur dalam agamanya. Ini kelang kabut nak tutup masjid, nak ubah sunnah apa yang diwarisi oleh apa? Semenjak apa dibawa Rasulullah, sunnah yang apa? Diwarisi satu generasi, datang 3 tahun ini terus kita ubah. Kita warisi sejak lebih hampir 1500 tahun itu. Min jailin ila jailin, pasal generasi Rasulullah, generasi tabi'in, generasi sahabat semua sampai pada kita bentuk solat. Tiba-tiba sampai kita nak ubah. Faham tu? Nah itu. Kita ni, hidup kita ni letak kita. Fanahnu li ghairillahi la nahnil jibah. Kami ini selain pada Allah tidak akan kami tundukkan kepala kami. Faham tu? Sebab apa ni? Dia kata kullu makhluqin li hikmah. Semua Allah buat ada hikmah. Allah ciptakan musuh untuk kita, itu ada hikmahnya. Faham tu? Faham tak? Allah ciptakan musuh untuk kita, ada hikmahnya. Faham tu? Okey. La lihtiyajihi ta'ala ila syai'in minha. La lihtiyajihi, bukan kerana berhajatnya Allah Ta'ala ila syai'in. Ni syai'in apa? Nakirahkan makrifah. Nakirahkan makrifah. Nakirahkan makrifah. Nakirah. Okey, jadi nakirah maksud dia apa? Sesuatu apapun, tak ada suatu apapun Allah tak berhajat. Allah tidak berhajat kepada sesuatu apapun, tak berhajat. Nah, ingat ya, Allah tidak pernah memerlukan kepada sesiapa pun, kepada apa benda pun. Sebab Allah apa? Innallaha ghaniyun 'anil 'alamin. Sesungguhnya Allah itu maha kaya. Apa benda maha kaya? Tidak memerlukan. Ayub, tanaha anni fa inni ghaniyun anka. Kalau saya sebut begitu. Ayub, tanaha. Ayub, tanaha anni. Kau jauh pada aku. Ana ghaniyun anka. Okey, Ayub, jauh pada aku, Ayub. Aku ghaniyun anka. Mana aku kaya pada aku, maksudnya aku tidak perlukan engkau. Faham tak? Inna Allah, sesungguhnya Allah itu ghaniyun. Mana ghaniyun? Tidak memerlukan. Anil alamin. Alam ini apa nama alam? Hawadith, benda baharu. Mana hawadith? Makhluqat, makhluk. Asluha al-adamu, asalnya tiada pun. Bukan ada asal kita semua. Sebab tu dia apa? Huwal awwal wal akhir. Dialah Allah yang awal. Wal akhir, dia akhir. Dialah awal. Makna la syai'an qablahu wa la syai'an ba'dahu. Makna dialah segala-galanya. Bukan mana Allah ada permulaan, ada akhirat. Tak. Huwal awwal wal akhir. Makna dia tidak la awwal lahu wa la akhir lahu.
Wallahu walam yakun syai', dialah Allah, tidak ada sesuatu pun bersamanya. Sebab tu kita kadang-kadang kenal Allah. Bagi kenal Allah, tahu hebatnya kudrat Allah ni, hebatnya iradat Allah ni. Makna kudrat Allah ni sebab apa? Sebab tu orang kata, idza kanat ma'rifatullah, apabila ma'rifatullah tamla'u, memenuhi qulubil mu'min, qulubul mu'min, memenuhi jiwa orang beriman, yasghuru amamahu, menjadi kecil, kullu syai'in amamahu, semua depannya rasa kecil saja. Sebab jiwanya dipenuhi dengan kebesaran Allah. Jiwanya dipenuhi dengan kebesaran Allah. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Apa? Orang waktu dia apa? Peristiwa dia, Rasulullah baring ni, dia apa? Dia tidur di bawah pokok Tiba-tiba datang seorang Arab Badui. Ambil. Hunuskan pedang. Tak ada. Rasulullah tertidur, tengah tidur, tak tahulah. Sahabat jauh. Sebab dia cari tempat apa? Tempat rendang kan, tengah padang pasir. Rasulullah tengah-tengah padang pasir, tempat rendang. Rasulullah cari apa? Pokok-pokok rendang kan. Rasulullah baring situ di bawah pokok tu. Terus dia kata, siapa yang akan selamatkan kau pada aku? Letak pedang di depan Rasulullah. Rasulullah tengah baring. Tengok, Rasulullah jawab, Allah. Terus terjatuh. Terus terjatuh. Rasulullah pegang. Sekarang siapa selamatkan engkau pada aku? Kun khaira akhidhin, jadi kau wahai ujailah engkau orang sebaik-baik mengambil sesuatu. Jangan buat macam-macam ya. Takut kepada dia. Ini Rasulullah. Al-Ala Hadrami radhiyallahu anhu. Al-Ala Al-Hadrami, sewaktu peperangan dengan tentera Parsi, zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Al-Ala Al-Hadrami. Nanti Pak Karamah ada cerita, saya sedang ada juara, ada nanti kita jumpa. Al-Ala Al-Hadrami radhiyallahu anhu, sewaktu peperangan dengan Parsi zaman Sayyidina Umar. Maka Parsi kan ada kawasan laut kan, Teluk Parsi kan. Okey, kawasan laut, kawasan ni. Tiba-tiba tentera dia terpisah dengan laut. Nak impas, nak masuk tak boleh laut. Dia cakap, okey, kamu ini laut makhluk Allah, kami ini tentera Allah. Adakah kamu akan menghalang tentera Allah? Siru bismillah, jalanlah kamu bismillah. Perawi cerita, tidak ada satu pun yang tenggelam. Kuda mereka berjalan atas air di bawah pimpinan Al-Hadrami, orang Hadramut. Dia berjalan atas air gitu. Dia kata tidak terjatuh mereka sebiji cawan seorang tentera bawa terjatuh terus tenggelam. Itu saya tenggelam. Yang lain kuda-kuda semua limpas. Tentera Parsi tengok, ini bukan manusia. Macam mana kemain lawan, ini bukan manusia. Sebab jiwa mereka ini ma'rifatullah. Makna jiwa mereka ini dipenuhi dengan kebesaran Allah. La yataharraku syai'un illa biidznillah. Tidak bergerak sesuatu yang bergerak melainkan dengan izin Allah. Wala yaskunu sakinun illa biidznillah. Tidak terhenti sesuatu yang terhenti melainkan dengan izin Allah. Tak bergerak. La yadurru syai'un illa bihi. Suatu tidak memberi mudarat pun melainkan dengan izin Allah untuk bergerak. Wala yanfu syai'un illa billah. Tidak memberi manfaat suatu pun melainkan izin Allah. Dalam peperangan Daumat Jandal, okey, Khalid Al-Walid, okey, pembesar Arab ni, sewaktu dia bercakap dengan Khalid Al-Walid sebelum berperang, semua berperang, berunding kan, atau proses perundingan. Ada qawqarah, macam botol kaca kat dia, botol kaca. Jadi Khalid tanya dia, Khalid Al-Walid radhiyallahu tanya dia, ni apa ni?
Betul apa tu? Dia kata ini racun paling berbisa. Sekiranya berlaku peperangan antara kaumku dengan tenteramu dan aku melihat kaumku kalah, aku akan terus minum dia. Tak sanggup aku melihat kaum aku menjadi kalah di tangan tenteramu dan perempuan-perempuan kami menjadi tawanan tenteramu. Orang-orang kami menjadi tawanan tentera kamu. Aku tak sanggup tengok anak buah aku. Biarlah aku mati dulu. Racun cakap. Sahabat lain cakap, tak sempat kami buat apa, tiba-tiba Khalid terus sambar botol tadi daripada tangan dia. Bismillahilladzi la yadurru ma'athmi syai'un fil ardi wala fis sama' wa was samiul alim. Terus Khalid minum. Khalid cakap, mana? Apa masalahnya? Khalid Aulid buka bidayah wa nihayah cerita ni. Dalam peperangan Darul Jandal, Khalid terus sambar dia punya Bismillahilladzi la yadurru syai'un. Dengan nama Allah, tidak memberi mudarat sesuatu pun dengan namanya. Khalid minum. Sahabat ini kata, tak sempat kami nak buat apa. Cepatnya Khalid pergi sambar botol tadi, terus dia minum. Bolehkah makrifatullah kita sebagai Khalid Al-Walid? Macam masalah macam mana? Rasulullah sendiri bagi gelar dia pedang Allah. Sebab tu orang kata apa? Khalid sewaktu dia wafat, di belakang dia tidak ada kadar sejengkal pun, melainkan bekas tetakan dan bekas panahan. Apa di depan dia? Di depan dia. Dan diriwayatkan di depan dia, badan dia ni tidak ruang sejengkal pun, melainkan semua bekas panah, bekas tetap. Tapi belakang dia tak ada bersih. Tak ada belakang dia, tak ada langsung bekas belakang dia. Maksudnya apa? Dia tidak pernah membelakangkan musuh. Dia tak pernah nak bercadang, nak cabut lari. Dia tak pernah. Fahamkah? Belakang. Dia musuh, dia tak ada berunduk. Makna tak berpaling ni. Terus dia berhadapan saja. Dia katakan tak ada sejengkal pun. Tapi apa? Dia wafat di medan perang ke tak? Tak. Dia mati atas katil. Dia mati atas katil. Sehingga tu ulama cakap apa? Sebab dinamakan dia pedang Allah. Jadi mana boleh ditengok segala tangan manusia? Dinamakan pedang Allah sebab dia Saifullah al-Maslul, pedang Allah yang terhunus. Jadi pedang Allah mana boleh makhluk tewaskan? Allah sendiri ambil nyawa dia. Memang kalau mati ambil nyawa dia juga, tapi Allah tak jadikan asbab kematiannya di tanganmu musuh. Okey. Jadi itulah kita kalau hidup ni, kita akan makrifat Allah penuh jiwa kita ni, tauhid kita ni, akidah kita penuh. Bukan kita kalang kabut, bukan kita gelisah pun, bukan kita jadi apa huru-hara tak tentu puja. Jadi huru-hara, kelang kabut, serabut tak tentu puja ni. Okey, kita sini. Falam yakhluq maka dia tidak mencipta al-arsyu. Saya kata apa? Ya, lam idza dakhala fil harf fi'l mudhari' madha yasiru mudhari'? Yalla. Harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Mana qalbin? Yuqlibu fi'l al-mudhari'a madian. Dia ubah fi'l mudhari' menjadi makna fi'l madi. Fa illam taf'alu wa lan taf'alu. Sekiranya kamu tidak mampu melakukannya sebelum ini, dan kamu takkan mampu melakukannya selepas ini. Okey. Ya, lam apa yang masuk dia? Dia jadi apa? Jadi apa? Sebab lam kita i'rab dia. Lam harfu nafyin wa jazmin wa qalbin. Okey. Falam yakhluqul 'arsya lil ittiqa'i, untuk dia bersandar. Lil ittiqa', Allah tak ciptakan arasy ini untuk dia bersandar. Seperti mana keyakinan sebagian golongan jahalah daripada golongan apa? Golongan ahli jahil ni daripada golongan mujassimah. Golongan ahli mujassimah ni mengatakan Allah di mana? Allah duduk di atas arasy.
Macam seorang raja duduk di atas singgasana dia, duduk bersandar di atas arash, letak kakinya atas kursi, macam raja duduk atas singgasana. Kata kita, falam yakhluqul arsha lil ittiqa walal kursi wow atau kepada al-syarif walal kursiya, dan kursi juga lil julus, untuk duduk. Allah tak menciptakan kursi untuk duduk. Walal kursiyu lil julus, dan Allah tak ciptakan sebab Allah tak memerlukan alam ini. Innallaha ghaniyun 'anil alamin. Allah maha kaya pada alam ini. Dia tak perlu tu. Faham tu? Dia sebut itu ayat muhkam. Sebab dia kata kembalikan ayat mutasyabihat. Ar-Rahman 'ala arsyis tawa. Kembalikan mutasyabihat ni kepada ayat muhkam. Innallaha ghaniyun amin, laisa kamitslihi syai'un. Kembali kepada ayat muhkam. Baru tak apa? Tak kalang kabut dalam akidah. Baru tak keliru akidah. Okey. Walal qalama, dan Allah tak ciptakan qalam lil istihdari, untuk menghadirkan. Allah tak ciptakan qalam untuk menghadirkan ma ghaba, apa yang hilang, an ilmihi ta'ala, daripada ilmunya. Ilmu Allah abadiyun. Ilmu Allah apa? Meliputi segala ilmu Allah ta'alluq dengan segala-galanya, segala mungkin, semua Allah tahu. Semua Allah tahu, yang dulu, yang telah berlaku, yang sedang berlaku, akan berlaku, semuanya tidak hilang pada ilmu Allah. Wala ya'dhu anhu syai'un, tidak hilang satu pun daripada ilmu Allah. Faham kan? Jadi mengapa Allah ciptakan qalam? Okey. Apa? Awwal ma khalaqallahu al-qalam, makhluk pertama Allah ciptakan qalam. Qila lahu uktub, dikata pada qalam tulislah. Qila madza aktub, dikatakan madza, apa aku tulis? Okey, qala maqadir kulli syai, ketetapan segala sesuatu. Faham kan? Jadi okey, Allah tulis, kita tulis ini supaya apa? Supaya tak lupa. Allah tulis untuk hikmah dia, bukan Allah tak pernah lupa, dan Allah tak berhajat pada qalam. Allah tak berhajat pada makhluknya. Faham tu? Okey. Walal katibina, dan tidak kepada katibin, malaikat yang menulis. Walal lauha, dan juga lauh. Lauh, qalam dengan lauh. Tempat tulis lauh. Okey. Li dhabti, untuk mencatat, untuk dicatat. Ma yakhafu, apa yang takut. Nisyanahu, lupanya. Allah mana lupa? Subhana, kita baca nama. Subhana man la yanamu wa la yashud. Maha suci Allah. Subhana, maha suci Allah. La yanamu, dia tidak tidur. Wa la yashud, dia tidak lupa. Faham tu? Jadi kita ingatlah. Sebab tu Allah sebut innallah, dari sisi ni Allah tidak memerlukan sesuatu pun, sedikit pun makhluknya. Sebab Allah sebut apa? Ya ibadi, tengok sebut, ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum, wahai hamba-hambaku, sekiranya orang terdahulu pada kamu dan kemudian pada kamu, wa insakum wa jinnakum, manusia kamu, jin kamu, kanu ala atqa qalbi rajulin minkum, semua makhluk ni, yang dulu kemudian manusia, jin, semua ini, semua sekali, ala atqa qalbi rajulin minkum, di atas jiwa lelaki yang paling takwa antara kamu semua, seluruh sekali. Siapa paling takwa? Rasulullah. Rasul sebut, ana a'rafukum billah wa atqakum, akulah paling kenal Allah dan akulah paling takut dengan Allah. Rasulullah. Apa hadis tu? Hafiztum? Aizidin, hafizta hadha hadis Aizidin? Aina Aizidin? Naim, hafizta hadha hadis?
Maaf itu makna hadis. Apa? Ma zada fi mulki syai'a. Tidak bertambah sedikit pun kekuasaan aku. Tidak bertambah pun. Kalau semua jiwa manusia ni macam jiwa Rasulullah, tidak bertambah pada kekuasaan. Bukan ada aku perlukan semua tu. Faham tak? Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi afjara minkum. Kalaulah orang terdahulu kamu, kemudian kamu, manusia kamu, jin kamu, berada jiwa lelaki paling jahat antarmu. Semua makhluk ni jiwa iblis semua. Jiwa iblis semua. Jiwa Fir'aun semua. Allah sebut apa? Ma naqasa min mulki syai'a. Ma naqasa, tidak berkurangan sedikit pun pada kekuasaanku. Ya ibadi, innama hiya a'malakum. Innama hiya a'malukum. Ini amalan kamu. Ufiha lakum. Aku hitung untuk kamu. Summa uwaffiya iyyakum. Kemudian aku sempurnakan pahalanya untuk kamu. Untuk kamu, bukan untuk aku. Maksud bukan untuk aku. Allah tak dapat, tak berhajat. Faham tak? Allah tak terbahajat. Sebab tu kita dalam surat 20 sebut apa? Qiyamuhu binafsihi. Qiyamuhu binafsihi. Dia tak berhajat. Sebab tu kalau Syekh Ustaz dulu, sewaktu dia tafsirkan ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak ciptakan jin dan manusia melainkan apa? Untuk mereka beribadat. Dia kata bukan boleh kita cakap. Makna dia Allah, tujuan Allah ciptakan manusia jin ni supaya mereka beribadat kepada dia. Dia kata bukan kita sebut begitu. Bukan kita sebut begitu. Sebab apa? Dia kata kalau kita sebut begitu, tujuan Allah tak tercapai dah. Sebab apa? Berapa ramai orang tak beribadat kepada Allah? Boleh faham tak? Boleh faham? Tujuan Allah tak tercapai. Dia kata dia sebut tujuan Allah mencipta kita ini supaya kita beribadat pada dia. Dia kata kita sebut begitu, makna dia tujuan Allah tak tercapai. Sebab berapa ramai manusia tak beribadat pada Allah, berapa ramai jin tak beribadat pada Allah. Okey, dia kata ayat ini, dan Ustaz rujuk tafsir Tabari betul begitu. Tafsir apa? Qurtubi. Sayyidina Ali pun tafsir. Dia kata ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayat ini ditafsirkan ayat wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Tidaklah aku mencipta jin dan manusia melainkan apa? Untuk aku memerintahkan mereka agar beribadat padaku. Perintah aku mereka beribadat padaku. Mereka nak ibadat, tak mau ibadat, terpulang kepada mereka. Inna hadainahu sabil imma syakiran wa imma kafura. Dia kata ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa liya'budun ditafsir oleh apa? Wa ma umiru, tidaklah mereka diperintahkan malaikat untuk mengabdikan diri kepada Allah. Okey. Salim. Wa qawluhu, dan perkataannya wa bihal imanu wa bihal imanu wa qawluhu wa bihal iman, dan dengannya iman. Dengan apa? Dengan yang sebut semua tadi. Kursi semua. Yajibu alaika, wajib ke atas engkau. Ayyuhal insan, wahai insan. Okey. Okey. Kam baqiya salat Isya? Kam baqiya? Ayo, naktafi bihadha al-kalam wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jika seseorang wanita berjalan dalam perjalanan
masuk waktu solat, sampai rumah penat, rehat seketika. Jadi dia balik daripada Lahad Datu, sampai di Tawau, sampai di apa, di Balong, masuk waktu apa, masuk waktu asar. Faham tak? Sampai rumah dia di Seri Indah, okey, jam 4.30. Tak solat lagi, berehat dulu, penat. Tak solat lagi, berehat dulu. Tak apa, penat. Faham tu? Berehat dulu sebab apa? Sebab apa? Penat. Jadi tiba-tiba nak pergi ambil wuduk. Tengok budak-budak main, tengok tu. Ni lori tu, tengok budak-budak. Sekejap tengok. Okey. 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 Tiba-tiba okey, 4.30 masuk bilik air, nak ambil uduk, tiba-tiba keluar haid. Jadi tak boleh apa? Tak boleh solat. Jadi dia kata, apakah itu termasuk berikan solat? Tidak termasuk sama sekali. Ingat tidak termasuk sama sekali. Sebab apa? Sebab solat ini, ingat kewajipan dia adalah apa? Usul fiqh, wujubul muwassaq, kewajipan yang diluaskan. Jadi waktu asar bermula apa? Waktunya diluaskan. Daripada mula masuk waktu asar sehingga apa? Sehingga masuk waktu maghrib. Itu waktunya. Okey. Bukan tidak datang haid. Okey. Masuk waktu asar dia belum solat lagi. Dia nak mandi dulu, dia pergi mandi dulu, dia apa? Ada makan, dia makan dulu. Tiba tetamu datang, dia layan tetamu dia dulu. Okey, 5.30 apa? Jam 5. Jam 5 masuk bilik air, tiba-tiba jatuh meninggal. Sebab sekarang kan akhir zaman, banyak mati tiba-tiba. Wa kathratul mautil faja'ati, banyaknya mati secara tiba-tiba, tanda akhir zaman. Mati apa? Tengah kayuh basikal, tengah main bola, di padang bola, tengah main badminton. Okey. Tengah berjalan-jalan, kolaps, jatuh. Dia masuk bilik air, jatuh. Okey. Jadi, laporan doktor kerana saluran jantung tersumbat. Kenapa itu dia? Okey, jadi sebab apa? Tanda akhir zaman apa? Wa kasratul mautil faja'ati, banyaknya mati mengejut. Okey, jadi mati jam 5 dia mati, belum solat. Adakah dikira berdosa atau tidak? Tidak berdosa. Tapi dengan syarat apa? Cepat dia berazam masuk waktu, dia akan solat. Jangan syarat dia nak solat. Memang dia nak solat, jadi dia kira tak berdosa. Dia mati dalam keadaan dia tidak berdosa. Sebab apa? Sebab kewajipan solat ini kewajipan diluaskan. Jadi haid ini pun dia tak berdosa dan tidak sama sekali dianggap meninggalkan solat. Dia tidak apa? Dia anggap meninggalkan solat. Cuma nanti dia suci, nanti dia wajib qadha balik solat asarnya. Sebab apa? Sebab waktu asar masuk tadi dia masih lagi dalam keadaan suci. Nanti dia suci, nanti dia wajib qadha balik solat asar ni. Sebab apa? Sebab waktu masuk solat tidak ada sesuatu pun yang menegah kewajipan solat ke atas dirinya. Jelas ya? Okey, jadi wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan mazidah. Ya rabbal sultani, Allahumma shalli sallim. اللهم الحق حقا وارزق اتباعه الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل اماما. اللهم فقهنا في الدين والتأويل. اللهم اجعل بكتابك متمسكين والسنة بالثابتين. اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحش المنكر والمهن والفتن ما شاء غيره. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. لماذا تتبسم يا عبد الباصر؟